raya ini. Marilah kita sama-sama bersyukur kepada Ilahi. Dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul sama-sama dan berlumba sama-sama. InsyaAllah pada esok hari kita akan beraya di lokap dengan keluar persamaan 257. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Selamat Hari Raya diucapkan kepada pelumba-pelumba trek. Kawasan pada Perang Kuda Tinggi Johor diucapkan selamat datang kepada Fana. Rumah Perang yang dimenangi oleh daripada Bandar Perang dengan harga RM200. Akhirnya kalah kawasan.